Hai guys dan selamat datang ke channel Simple Investor. Dan kalau korang belum lagi ada akaun Binance, korang boleh guna referral code yang saya letakkan di bahagian description dan juga komen untuk mendapatkan 10% cashback setiap kali korang membuat pembelian kripto ataupun trade di Binance. Dan juga kalau korang belum lagi tekan button like dan subscribe, nak minta tolong korang, tolong tekan sekarang juga. Korang memang terbaik kalau korang tekan. Mari kita mulakan video kita. Let's go. Alright guys, untuk update pembelian kripto harian saya dan juga network kripto. Jadi pada hari ini saya telah pun membeli Bitcoin sebanyak RM1000 lah. RM1000 dan menjadikan jumlah kripto saya sekarang ini di sekitar RM6,454 lah. So sebelum ni RM5,000 lebih, sekarang ni telah meningkatlah kepada RM6,000 lebih. Saya beli pada harga $57,280 lah, sebanyak 250. Tadi sebenarnya dah jatuh, tapi saya terbeli awal sekitar RM57,000 ni, RM57,000, lepas tu jatuh ni macam saya takkan nak beli lagi kan, sebab hari ni saya dah beli tapi profit sikit je, dalam 1-2% saja, which is tak banyak pun. Jadi untuk crypto matic ni kira boleh tahan lah, dia masih lagi macam tu je, maintain je, tak profit tak rugi sangat. Toche ni rugilah sikit sebab dia dah drop kan. And then Polkadot ni macam biasalah, dia macam tu je lah, tapi dia jatuh sikit, sebenarnya dia dah rugi sikit lah. Jadi nanti thumbnail akan menunjukkan 6,458 ni lah saya punya net worth di dalam crypto. Ok, disebabkan saya ni main long term, memang setiap hari memang nampak merah je lah, so saya tak tahu lah nak IP ke tak, mungkin IP lah kot sebab dapat harga discount. So untuk crypto yang paling perform untuk 24 jam yang lepas adalah WAN ni, kira murah lah juga. So memang nampak lah dia terbang ke langit hari ni, satu candle ni. And then Dego ni ramai juga orang Malaysia yang menanti-nantikan dia punya kemunculan dia lah. So sebelum ni dia dah terbang tinggi, lepas tu dia jatuh, lepas tu sekarang ni dia naik balik lah. Jadi crypto yang paling tak perform dalam 24 jam yang lepas adalah BTCST ni lah. Jadi pada masa tu dia sebenarnya crypto ni mengalami split kepada 10 lah. Okay, tak kan saya zoom out, pam, nampak tak? Dia teleport geng, teleport. Harga dia kat sini pada sekitar $350 lah. Lepas tu selang beberapa hari, 3 hari kot market buka, dia jatuh kepada ni 50 ni lah, $50 lebih kurang dia jatuh. So sebenarnya sangat gila-gila lah, tinggi gila kot dia jatuh berapa persen ni, sebabkan dia split lah. Dia tingkatkan dia punya supply, dan sebabkan supply dah banyak, setiap harga untuk sesebuah BTCST ni akan jatuh lah. Daripada 1.5 juta dia bertukar kepada 15 juta crypto lah coin. Jadi pada awalnya saya belilah sekitar $57 kot. Lepas tu saya letak stop loss lah dekat 52. Lepas tu dia langgar lah stop loss. So saya rugi lebih kurang RM80 lah sebenarnya. Tapi saya sebenarnya pun main beli je, sebab kalau dalam forex kan, dia orang akan berebut tau nak tutup ni gap ni. Tapi saya rasa dalam dunia kripto ni mustahil lah, lagi-lagi dalam wallet spot. So itu sajalah perkongsian saya tentang pembelian update kripto harian saya lah. Mari kita beralih pula kepada berita kripto. Jadi untuk coin market cap, nampaknya BNB telah pun kembali kepada kedudukan yang nombor 3 lah, which is terbaik. Dan ADA ni macam biasa lah, naik turun hobi dia. Tapi yang paling special adalah di mana SRP hijau geng. SRP ni memang jarang-jarang sekali lah di hijau. So bila di hijau ni memang terbaik lah. So yang lain semua merah, dia seorang je. Terra Luna dan juga Theta ni masih hijau lah. So Terra Luna ni memang menarik lah. So untuk berita seterusnya adalah di mana SpaceX telah pun mempunyai Bitcoin di dalam balance sheet dia lah. Jadi kalau korang mesti dah confirm dah tahu, Elon Musk telah pun membeli Bitcoin dalam Tesla lah. Jadi dia juga memahamilah kalau SpaceX juga mempunyai Bitcoin lah di dalam dia punya balance sheet lah, dalam pegangan. Jadi sekarang Muchi ni dia claim yang dimana orang yang kedua paling kaya dalam dunia mempunyai sebanyak 5 bilion dalam bentuk Bitcoin. 5 bilion gag. So memang banyak lah. So sebabkan Tesla hanyalah ada sekitar 1.5 bilion dan mungkin sekarang ni pun telah hampir meningkat 2 kali ganda lah, which is about 3 bilion. So mungkin selebihnya berada di dalam SpaceX lah. So tak pelik langsung. Jadi secara Muchi ni mengekspekkan Bitcoin untuk
naik sehingga ke 100,000 lah pada hujung tahun 2021. So 100,000 ni sebenarnya tengok memang macam banyak, tapi disebabkan harga Bitcoin dah mahal, so 100,000 ni paling kurang pun 1.8 kali ganda je lah dia punya pergandaan je lah. Jadi kalau nak kaya dengan simpan Bitcoin ni memang gelap lah masa depan kalau nak kaya dengan instan lah. So sebab tu korang banyak mencari altcoin. Altcoin ni banyak potensi dan banyak risk lah, tapi macam diorang ni, diorang kan billionaire, dapat 2 kali ganda pun, contoh dia ada 10 bilion, dapat 2 kali ganda pun dah 20 bilion. Sebab tu dia orang mencari benda yang macam ni lah, yang selamat tapi dalam masa memberikan pulangan yang sangat-sangat tinggi lah bagi dia orang yang ada modal besar. Berita yang seterusnya adalah di mana Bitcoin ETF yang pertama telah pun di approve di Latin America, iaitu di Brazil lah. Brazil telah pun menjadi negara yang kedua mempunyai ataupun telah approve Bitcoin punya ETF, telah pun melepasi US. US masih lagi sampai sekarang masih tidak mempunyai ETF-nya yang tersendiri. Jadi negara pertama tak silap saya adalah Kanada, dan Brazil nombor 2 lah. Dia kata kat sini SEC, Commission of Brazil, SEC Brazil telah pun membagi lampu hijau ataupun kebenaran lah kepada Bitcoin yang pertama sekali untuk diwujudkan lah di Latin America, iaitu South America. Jadi ETF Bitcoin yang pertama telah pun melepasi nilainya $1 billion. Bitcoin yang pertama adalah yang tadi itulah, yang Kanada tadi. Dia punya ETF telah pun bernilai lebih pada 1 bilion gang, which is sangat-sangat banyak. ETF tu mempunyai sebanyak 14,000 Bitcoin. So memang gila-gila lah gang. Jadi kat sini dia kata sebabkan US masih lagi tak approve, jadi Bitcoin ni masih lagi tak dapatlah secebis daripada 5 trilion ETF market di dalam negara US lah. So ETF di dalam negara US ni kalau di approve memang auto ke bulan lah Bitcoin ni kalau approve lah. Jadi 5 trilion ni memang sangat-sangat banyak gang. 5 trilion ni lebih kurang 20 ke 30 tahun output negara Malaysia barulah boleh menyamai dengan 5 trilion ni lah. So bermaksud memang sangat-sangat-sangat besar lah. So kita masih lagi menunggulah penerimaan Bitcoin ni lah. Jadi berita yang seterusnya adalah di mana penulis keuangan yang paling famous di dalam dunia telah pun mengkata dia dalam mana dia kata sebenarnya dia membeli Bitcoin dan Ethereum kerana ekonomi dunia telah pun rosak ataupun dah barel lah senang cerita. Jadi dia sangat bersyukur dia mempunyai sangat banyak emas, banyak silver, Bitcoin dan juga Ethereum, dan saya tak termasuk dalam pergaduhan lah sebab Peter Steve ni merupakan penggemar emas dan dia suka sangat gaduh dengan orang yang simpan Bitcoin ni lah. Dia suka cek pasal lah, terutama sekali di Twitter lah. Dia asyik gaduh-gaduh-gaduh. Tapi Robert Kiyosaki ni memang special lah, di mana dia simpan je ke semua yang dia yakin lah dan dia tak bergaduh lah. Jadi nama dia sangat-sangat baik lah, tak seperti Peter Singh yang di mana dibenci oleh berjuta-juta orang lah. So dia kata kat sini, apa benda lah yang korang nak gaduh-gaduhkan ni? Korang perlu dapatkan jelas sebanyak yang kita mampu sekarang ni, sebab kerajaan telah pun barai ataupun lingkup lah. Kita semua lingkup, semua keseluruhan ekonomi adalah akan lingkup. Kita mempunyai hutang yang sangat-sangat besar lah. Ianya seperti tenggelam di dalam quicksand ataupun jelus pasir itulah. Daripada bergaduh-gaduh, daripada tentang gold, silver atau Bitcoin, beli je lah apa-apa pun. Yang penting jangan simpan duit fiat lah. Jadi pada tahun lepas, Kiyosaki ataupun Robert Kiyosaki ataupun penulis Rich Poor Dad Poor ni telah pun mempredikkan yang mana harga Bitcoin akan memecah $50,000 pada tahun 2021, dan dia mana memang dia sangat-sangat tepat lah. Dan dia membuat bet ni bukan kerana dia yakin dengan Bitcoin, tapi dalam masa sama dia merasakan ianya disebabkan oleh kelemahan kerajaan US dan juga ekonomi US lah. US yang ia duk suka print-print duit, suka hati diorang je kan, sebanyak yang mungkin lah. Kalau korang tak tahu, berdasarkan sejarah lah, fiat currency yang mana dominan seperti US dollar ni akan fail lah. Fail dalam sekitar bawah 100 tahun akan sentiasa fail lah. Maknanya lepas tu akan keluar lah duit fiat yang baru lah. So itu berdasarkan sejarah lah. So kalau sejarah berulang, memang tak mustahil lah duit fiat ataupun US dollar ni akan fail lah, sebab currency ni memang telah pun didesain untuk fail lah in long term. Disebabkan itu, saya sendiri pun bullish lah kepada Bitcoin ataupun kripto ataupun apa benda-benda sajalah yang boleh hedge against
fiat ataupun inflation daripada fiat currency lah. Lepas tu India crypto transaction telah pun meningkat sebanyak 30%, walaupun telah ban ke apa ke tetap meningkat lah. Jadi penggunaan yang paling banyak di dalam negara India adalah Bitcoin, Ripple dan juga Tron ataupun TRX lah. So TRX ni kat Malaysia memang langsung tak famous, yang famous hanyalah Bitcoin dan juga Ripple. So itu sajalah berita crypto kita pada hari ini. Alright guys, so sebagai peringatan, yang di mana saya ni merupakan hanyalah seorang investor dan saya bukanlah trader, yang di mana saya tak boleh predict bilakah waktu yang terbaik untuk beli. Sebab tu saya main beli je, saya tak kisah bila harganya. Sebab apa? Sebab saya target investment ni untuk jangka masa panjang, iaitu ke 5 ke 10 tahun yang akan datang. Tapi kalau korang yang di mana untuk trader ataupun nak jadi seorang trader ataupun nak belajar jadi seorang trader, jadi korang bolehlah beli apps jutawan kripto ni. Sebab apa? Dia bukan saja menyediakan modul untuk belajar basic, tapi korang juga boleh join group Telegram yang memberi signal ataupun waktu terbaik untuk membeli sesebuah kripto untuk mendapatkan keuntungan yang semaksimum yang boleh lah. Jadi kalau korang nak beli, korang boleh guna link ataupun referral code DAOSDK untuk mendapatkan diskaun lah. So nampaknya itu sajalah berita saya pada hari ini. Terima kasih banyak kerana menonton. Kalau korang belum lagi ada account Binance, korang boleh guna referral code yang saya letakkan di bahagian description dan juga komen untuk mendapatkan 10% cashback setiap kali korang membuat pembelian kripto di Binance lah. Dan juga kalau korang belum lagi tekan button like dan subscribe, nak minta tolong korang tolong tekan sekarang juga. Korang memang terbaik kalau korang tekan. Kita akan jumpa lagi pada video akan datang. Ciao.